Lambai-lambai Pop TV. Hello Pop Boys. Hari ini merupakan ulang tahun yang ke-25 bagi kumpulan OAG. Mereka melakukan mini konsert bersama kumpulan-kumpulan lain, contohnya seperti Pita Hati, Frodo dan lain-lain lagi. Tapi yang mana ternanti-nantikan persembahan daripada OAG, inilah harinya. Performance for tonight, it is the Woody. Daripada basis kami, dia kenal dengan Chi, drama OAG. Memang sangat berbangga dan happy sebab dapat perform dekat sini dengan OAG, antara band yang paling besar bagi saya dekat Malaysia ni. Dan kita orang harap mereka akan lebih pergi jauh lagi lepas ni. Good luck for you guys tonight and happy 25th anniversary. Semoga bertambah lagi 25 tahun ke depan. InsyaAllah. Sebagai gig-gig underground, bawah tanah. So, korang bagaikan idola. So, thank you AG. Lepas ni insyaAllah kami akan buat malam retro, kita bawa lagu-lagu favorite song kami bersama-sama kawan-kawan, apa band-band yang kami juang bersama dan juga kepada fan-fan. Yeah. Okay, 1, 2, 3. Agi hidup, agi kelaban.